الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم وبارك على محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين Allahumma rabbi syurah li sadri wa yasri amri wa hlul aqdata min lisani yafqaw qawli wa la hawla wa la quwata illa billahi al-aliyya Allahumma la sahla illa ma ja'altahu sahla wa anta taj'alul huzna in syi'tas sahla rabbi yasir wala la wa atmi bil khair amma ba' al. Alhamdulillah bersyukur kepada Allah subhanahu wa ta'ala kerana dengan limpah dan kurnianya pada pagi ini kita dapat kembali sambung kuliah duha kita dan juga tazkirah uh, tazkirah duha jadi hari ni kita pagi ni nampak macam suasana lain uh, kita dah berubah tempat daripada tempat biasa uh, kita berubah ke sini kerana admin rasa tak berapa cantik di sudut pandangan uh, jadi saya pun ikut lah, dia kata di sini, di sini uh, dia kata di sana, di sana jadi kita ubah tempat sikit hari ni ok, uh, pada hari ni insyaAllah kita cuba untuk menghotamkan ataupun menamatkan kitab Safi Dato' Najak jadi kalau hari ini sempat kita hotam uh, ataupun kita tamatkan maka musim covid ini kita telah menamatkan dua buah kitab ataupun dua buah buku yang pertamanya Usul Salasah yang keduanya Safi Dato' Najak jadi kita terus masuk kepada uh, perbahasan dan juga perbincangan yang seterusnya. Faslun Fasal yang kelima puluh empat al isti'anatu arba'u khisalin minta tolong itu terbahagi kepada empat dalam kita mengambil ismah hayang ini kita bila boleh minta tolong orang ambil kepada kita tetapi di dalam minta tolong bab mengambil ismah hayang dalam mazhab syafi'i dia ada terbahagi kepada empat perkara ah ha, empat perkara ni maknanya empat empat hukum Empat hukum ni berlaku di dalam empat keadaan yang pertamanya dipanggil apa dia? Khilaful Aula. Ha, yang pertamanya mubah. Yang keduanya khilaful Aula. Ha, dan yang ketiganya makruh. Yang keempatnya wajib. Hukum minta tolong, kita minta orang ambil semayang untuk kita. Yang pertamanya di sini. Harus. Yang keduanya khilaful Aula. Khilaful Aula ni, khilaf daripada keutamaan. Maksudnya tak utama kita minta tolong. Tak perlu. Paling baiknya kita ambil sendiri, itu yang paling baik. Yang ketiganya makruh, yang keempatnya wajib minta tolong kepada orang. Okey, kita tengok satu persatu. Fal mubahatu hiya taqribul mai harus dalam uh, ambil semayang ni ada bab harus iaitu kita minta didekatkan air kepada kita. Ha, mungkin air air tu duduk jauh. Macam orang dulu-dulu kan. Uh, mereka nak ambil air semahyang tu Daripada perigi, telaga Daripada air sungai, air laut dan sebagainya Jadi kita duduk Contohnya kita duduk sini Kita minta orang bawa air kepada kita Dekatkan air kepada kita uh, Jadi di dalam mazhab syafi'i Perbuatan dan tindakan yang demikian Hukum dia harus uh, Dia kata Mendekatkan air Ada pun khilaful awla Hia Sabul ma'i ala nahwil mutawaddiq Hmm. Yang kedua khilaful aula ni minta tolong orang tolong tuang air untuk kita. Sepatutnya kita tuang sendiri, kita ambil sendiri. Tetapi dia minta tolong orang tuang. Hmm. macam dia ni bos lah. Sedangkan di dalam ibadat kita nak mengabdikan diri kepada Allah Subhanahu Wa Taala dituntut kita tuang sendiri, kita ambil sendiri. Kita tuang sendiri. Ini minta tolong orang tolong tuang. Ah ha, itu dia panggil apa khilaful aula bercanggah daripada keutamaan sepatutnya tak buat macam tu ha, sepatutnya tak buat macam tu Yang ketiga wal makruhah makruh pula hiya liman yaghtasilu a'dha'uhu ah ha, minta tolong orang sapu pula bukan saja tuang orang tuang orang sapu muka sapu air dekat muka kita dia tuang dekat tangan dia sapu dekat, dekat tangan kita kepala dan juga kaki Ah ha, yang tu maknanya makruh lebih dahsyat daripada khilaful aula sepatutnya dia ambil sendiri semua sebab ambil sembahyang ini adalah merupakan uh, sebahagian daripada ibadah ibadah ni kalau dia ada kemampuan maka dia buat sendiri yang keempat hukum yang keempat wal wajibah hukum wajib maknanya kadang-kadang minta tolong kepada orang ni hukum wajib Ha, ketika bila wajib minta tolong untuk orang ambil semayang untuk kita, untuk orang wudukkan untuk kita, lil maridi indal ajzi. Ketika orang tu sakit, tak contohnya dia tak boleh nak gerakkan tangan dia. Ha, tangan dia tak boleh nak gerak ataupun boleh bergerak tetapi tidak boleh melakukan pergerakan yang banyak, mungkin memudaratkan, mungkin sakit dan sebagainya, maka dia boleh minta tolong kepada orang untuk wudukkan untuk dia. Yang tu wajib pula. Sebab apa? Kalau orang tak wuduk, wuduk untuk dia dia tak boleh wuduk. Bila dia tak dia tak boleh wuduk, macam mana dia nak semayang Jadi syarat sah semayang ni apa dia? Aa, sebelum semayang itu kena ada kena ada wuduk iaitu taharah. Okey ya? Eh? Ada empat perkara minta tolong kepada orang untuk ambil semayang Aa, tadi kita sebut tadi pertamanya harus yang keduanya khilaful aula, yang ketiganya makruh, yang keempatnya wajib. Yang berikutnya Faslun Fasal yang ke-55 Al-amwalul lati talzamu fihi zakatu sitatu anwa'in ha, Harta-harta yang wajib pada menunaikan zakat itu ada lima perkara Maka zakat ini yang nak kena bawa keluarnya harta dalam lima perkara ni Dia tak lebih Tak lebih dan juga tak kurang yang pertamanya an-na'amu an wa naqdani wal mu'asyirat wa amwalut tijarah wal rikas wal ma'din. Yang pertamanya binatang ternakan. Seperti apa? Ha, binatang ternakan kan bukan semua binatang ternakan. Seperti kita kata kambing, 40 ekor kalau dia kalau kita ternak kambing kan. Kadar zakat dia lembu 30 ekor, unta kalau 5 ekor kena bayar 1 ekor had-had umur dibincangkan secara terperinci di dalam kitab yang lebih besar lah. Kalau kita nak cerita semua tu jadi panjang, kita nak cerita sekadar kesimpulan lima perkara yang uh, wajib, lima harta yang wajib kita keluarkan zakat. Ha. Okay? Uh. Okey, emas dan perak. Ha, jika tumbuh-tumbuhan. Jadi orang dulu dia guna emas dan perak ni termasuklah duit. Ha? Duit, kerana dulu duit daripada emas, duit daripada perak Termasuklah wang ringgit Yang ketiga, tumbuh-tumbuhan Dan yang keempat, harta dagangan Harta perniagaan Yang kelima, harta tanaman Tanaman orang perubah Harta tanaman ini maksudnya kita kata yang disebut sebagai rikas Orang kita Melayu sebut harta korun Maksudnya, bila kita gali-gali tanah Uh, kita nak gali perigi ke Tiba-tiba jumpa duit dalam tempayan Emas dalam tempayan Kan dulu-dulu ada cerita kan Jadi harta itu juga turut wajib kita bayar zakat Kita boleh ambil Tetapi galian tersebut mestilah kita gali di dalam tanah kita Baru jadi hak milik kita Kalau kita gali tanah di dalam milik uh, tanah orang Tiba-tiba jumpa harta rikas yang tu bukan milik kita Yang tu milik tuan tanah Ha, yang ni maksudkan di sini adalah maknanya tanah kita sendiri itu yang kelima. Ada ha, kita sitatun lim enam perkara. Tadi saya sebut lima kan, bukan lima enam sitatun enam perkara. Yang keenam harta galian emas dan perak. Ha, tadi kita kata harta korun. Ini galian emas dan perak. Maknanya emas dan perak ini digali ha, di dalam tanah. Maka untuk setelah di, diperolehi, maka dia wajib kita keluarkan akan zakat. Faslun yang berikutnya uh, Fasal yang ke-50 Fasal yang ke-56 Yajibu sawmu Ramadan Bi ahadi umuri khumsatin. Wajib puasa Ramadan Dengan salah satu daripada Lima perkara ha, So ini memang dah secara kebetulan Kita dah berada dalam bulan Ramadan Dan memang kita berpuasa pun Cuma Sebagai untuk mengetahui hukum fiqah Bilakah kita wajib menunaikan puasa di bulan Ramadan. Ha dia ada dikatakan di sini ada lima perkara. salah satu daripada lima perkara sebagai suatu alamat ataupun petunjuk yang membolehkan kita berpuasa. Sebab apa dia kata kena ada alamat, kena ada petunjuk? Kalau tak ada alamat macam mana kita tahu masuk bulan Ramadan? Ha sama ada melalui ruqyah ke ataupun melalui hisab ke, kita tak tahu. Jadi nak tahu masuknya bulan Ramadan untuk membolehkan kita berpuasa mesti kena ada tanda dia, kena ada alamat, alamat masuknya bulan Ramadan. Yang tanda yang pertama, ahaduha bi kamali 30 yawman. Dengan sempurna bulan Sya'ban 30 hari. Sya'ban dah, dah 30 hari Sya'ban, esoknya mestilah Ramadan. Dengan sempurnanya bulan Sya'ban 30 hari. Itu tanda. Salah satu daripada tanda. Yang kedua nya wasa wasaniha bi ru'yatil hilali fi haqqi man ra'ahu wa in kana fasiqan maknanya melihat sendiri tanda yang kedua maknanya seseorang yang nampak sendiri anak bulan walaupun dia tu dia sendiri yang tengok tu dia fasik maka dia wajib ber ber berpuasa ha dia wajib berpuasa wasani wasalithuha bi thubuti bi fi haqqi man Lem yarahu bi syahadah dengan penghabaran orang yang adil. Ha, dia tak nampak tetapi orang beritahu oh besok Ramadan. Wajib dia berpuasa ataupun hari ni Ramadan. wajib dia berpuasa dengan sebab orang orang yang adil yang tidak fasik. Ha, orang beritahu kepada dia bahawa besok puasa maka wajib dia berpuasa. Ha, Okey, tadi kita termasuk yang keempat. Ha, yang ketiga ni maknanya kita berpuasa dengan sebab orang yang nampak bagi tahu kepada kita. Dia nampak dia bagi tahu. Tadi kita langkau yang keempat. Sebenarnya yang ketiga itu bisubutihi fi haqqim lam yarahu bi adlin syahadah. Maka orang yang nampak bagi tahu. Yang keempat dengan penghabaran bi ikhbari adlin. Ha, Bi, khabar, bi bi ikhbari adlin riwayati mausuqah mausuqatin bihi maknanya orang yang adil beritahu kepada kita yang kelima bi zanni bi zanni dukhul ramadan bi ijtihad fi man uh, fi man istabaha alaihi zalik maknanya yang kelima wajib kita berpuasa dengan dengan ijtihad dengan istihad ni dia dok perhati tengok oi oh, dah masuk ni selain daripada kita kata Mungkin orang yang pakar melihat maknanya uh, anak bulan. Uh, dia tengok, dia faham. Sebenarnya nak tengok anak bulan pun bukan sekarang ni bukan tengok dengan mata kepala dengan mata kasar kita melalui teropong. Maka yang kelima ini untuk uh, mengetahui sebahagian daripada alamat ataupun tanda masuknya Ramadan dengan istihad Istihad ni apa dia? Maknanya dia cari, dia kaji, dia meneliti masuk ataupun tidak masuk bulan Ramadan. Jadi ini cerita tanda-tanda cara-cara -tanda, uh, orang dulu-dulu untuk mengetahui bagaimana masuknya bulan Ramadan. Bagi kita sekarang ni orang dah ada TV, radio, ada WhatsApp, ada Facebook, semua dah. Senanglah untuk kita mengetahui tanda-tanda masuknya bulan Ramadan. Jadi masalah ni tak menjadi suatu kesukaran, Kemuskilan dan suatu kepayahan kepada kita. Yang berikutnya faslun, fasal yang ke-57. Syurutu sihhatihi arba'atu asya'a syarat-syarat sah -syarat puasa ada empat perkara. Yang pertamanya al-Islamu Islam. Ha, semua ibadat macam itulah. Semua yang puasa zakat haji dan semua ibadat syarat sahnya mesti mesti kena Islam. Ha, syarat sahnya mesti kena kena Islam. Kalau orang kafir tak sah buat ibadat. Yang keduanya aqlu, maknanya tidak gila. Ha, maknanya berakal, tidak gila. Kalau orang gila tak wajiblah. Ha? Ha, jadi hadap makan kedai mamak tu Mungkin gila lah kot Sebab dia tak puasa ha, Kalau orang gila tak wajib puasa Haduk makan kedai mamak tu kan Yang beli dalam plastik hitam tu ha, Kena cek lah dia gila ke Atau tak gila Jadi dalam kitab kata Kalau gila tak wajib puasa ha. Maknanya yang keserusnya Wa naqa'u min nahwi haidin Maknanya kena bersih daripada haid Orang yang haid tak wajib puasa Tetapi dia kena Kena kodoh yang berikutnya wa ilmun ha biqaunil waqtu biqaunil waqti qabilan lisauum mengetahui dengan keadaan waktu itu menerima bagi puasa maka dia tahu wajibnya dia berpuasa kerana dia tahu bahawa hari itu adalah merupakan hari yang wajibkan hari yang diwajibkan berpuasa dengan ada beberapa tanda sama ada dengan ru'yah tadi ataupun dengan dengan hisab faslun fasal yang ke-58 Syurut wujubih khamsatu asya'a. Ah ha, tadi syarat sah. Ini syarat wajib. Syarat wajib pun dia ada Lima perkara. Islam taklif maknanya taklif ni mukallaf. Mukallaf ni cukup umur, maknanya berakal sampai seruan. Ha, kita ni mukallaf lah. Wa iqaah maknanya mampu berpuasa. Kalau sakit tak wajib berpuasa. Maknanya orang yang tak uzur wajib berpuasa. Wasehah maka dia sehat. Ha, dan juga wa iqamah maknanya bermukim tidak musafir. Kalau orang musafir tak wajib berpuasa. Walaupun dia sehat, dia boleh berbuka. Tetapi dia kena gantilah. Faman kana minkum maridan aw ala safarin fa min ayamin ukhra. Barang siapa yang sakit ataupun musafir, maka dia kena ganti pada hari-hari yang berikutnya. Faslun. <coughs> ha, fasal yang ke-59 arkanu <coughs> thalathatu asya'a Rukun puasa itu tiga perkara. Tadi syarat sah puasa. Ha, tadi syarat sah puasa. Yang keduanya syarat wajib puasa. Ha, yang ketiganya rukun puasa. Niatul lailan likulli yaumin fil fardi. Maknanya niat setiap malam bagi puasa wajib. Di dalam mazhab kita Asy-Syafi'i setiap malam kena kena niat puasa. Itu bagi puasa yang wajib. Adapun puasa yang sunat kita boleh niat di siang hari sebelum masuk waktu Zuhur. Ha? Puasa sunat boleh niat di siang hari sebelum masuk waktu Zuhur dan sebelum melakukan perkara-perkara yang membatalkan puasa seperti makan minum dan sebagainya. Itu kalau puasa sunat. Dia boleh pasang niat siang hari. Selepas subuh sebelum waktu sebelum masuk waktu Zuhur sebelum melakukan perkara-perkara yang membatalkan puasa. Ada pun puasa wajib seperti puasa Ramadan, puasa Nazar, puasa Qadha, puasa Kifarat. Dia kena niat di malam hari. Niat di malam hari ni, maka setiap malam lah dia kena niat. Ha, tapi pada pelajaran kita yang lepas, saya dah bagi tahu ulama-ulama kita mencadangkan malam yang pertama tu kita pasang niat sebulan. Kerana dibimbangi malam-malam yang berikutnya kok lupa. Pasang niat sebulan awan. Nawa itu saum syahr Ramadan hazihi sanati lillahi taala. Saja aku berpuasa sebulan Ramadan pada tahun ini kerana Allah. Sebenarnya masalah niat ini dia suatu benda yang sangat mudah. Contohnya pada malam tadi kita bangun sahur. Kita tak niat puasa. Kita bangun sahur ya. Taklah kita pasang niat nawa itu sama qadin. Ha, kita tak sebut lagu tu. Jadi kita bangun sahur. Bangun sahur itu sahaja menunjukkan bahawa kita dah ada niat untuk berpuasa. Tujuan apa orang bangun sahur? Malam-malam malam biasa mana ada orang bangun pukul 3.30 ke pukul 4 4.30 bangun makan? Bangun makan malam tak ada. Kenapa malam bulan puasa ni orang awal bangun sebelum masuk waktu subuh? Tujuannya untuk kita bersahur. Walaupun dia dengan dia sekadar meminum air sahaja, tak makan tujuannya untuk bersahur. Okey. Bila dia bersahur, tujuan apa dia bersahur? Tidak lain dan tidak bukan, dia bersahur tu untuk apa? Untuk dia nak puasa esok hari. Untuk dia nak berpuasa esok hari. Ataupun termasuk di dalam masalah niat ini aa, orang yang di, di malam hari selepas terawih ke selepas insya ke, ibu-ibu ke, siapa-siapa dia memasak Orang tanya buat apa tu? Ha, masak lauk sahur. Buat apa tu? Masak lauk sahur. Lauk untuk bersahur. Maka dia dah dianggap sebagai niat. Sebab bersahur menunjukkan dia akan berpuasa keesokan harinya. Maka itulah niat. Ha, jangan kita persulitkan masalah niat. Kadang-kadang orang kata sebab apa tak puasa kan ni? Oh malam tadi terlupa niat lah. Ini bagi kanak-kanak yang kanak-kanak ataupun remaja. Yang memberi alasan bahawa dia tak berpuasa kerana malam tadi dia tak pasang niat. Sedangkan kita tanya, kamu makan sahur tak? Kamu makan sahur ke tak? Eh, makan. Tiga pinggan habis. Ha, dia makan sahur untuk apa? Makan sahur untuk mem membolehkan dia berpuasa. Maka makan sahur itu sendiri, ataupun masak-masakkan sahur, makan sahur ataupun masak makanan untuk bersahur, itu sudah cukup dianggap sebagai niat. Ha. Kerana dalam lintasan hati dia, besok dia nak berpuasa. Okey. Ha, uh, dalam mazhab Syafi'i kena niat pada tiap-tiap malam. Bagi puasa apa? Puasa yang wajib. Bukan puasa yang empat tadi. Puasa yang ha, uh, puasa yang wajib lah. Maknanya puasa Ramadan, Nazar, Kifarat dan Qadar. Hak ini wajib puasa, niat malam. Ada pun puasa-puasa yang sunat, dia boleh niat di siang hari sebelum melakukan sesuatu perkara yang membatalkan puasa. Ha dia kata rukunnya yang pertama yang kedua watarkul muftirin zakiran muhtaran ha ghayra jahilin ma'zurin meninggalkan makan ketika ia ingat ha ia ingat dengan pilihan ha, bukan dengan paksaan lagi bukan bukan bodoh dia bukan jahil dan bukan uzur maka orang dia wajib menahan diri daripada makan dan perkara yang membatalkan puasa ketika dia ingat. Ha, bukan kerana jahil. Jahil kadang-kadang orang yang baru masuk Islam, dia tak tahu makan, minum adalah merupakan salah satu ataupun sebahagian daripada perkara yang membatalkan puasa, dia makan kerana jahil. Jahil ini maknanya bukan, dia baru masuk Islam lah, dia tak faham tentang hukum hakam berkaitan dengan perkara yang membatalkan puasa. Ha, dan juga bukan orang yang dipaksa. Kalau dipaksa makan, dia tak batal puasa. <tuh> ah, dan wasaemun berpuasa berpuasa itulah adalah rukun rukun bagi berpuasa yang seterusnya yang ke-60 fasrun fasal yang ke-60 yajibu ma'al qada'i li-shaumi al-kafaratul al uzma wa ta'ziru 'ala man afsada saumahu <tuh> Fi Ramadan yauman kamilan bijima'in tamin bijima'in tamin asimin bihi lisawm Ah kita tengok dia kata wajib dikenakan kifarat besar dan takzir Bab yang seterusnya ada dua perkara pertamanya kena kifarat dan yang keduanya kena takzir bagi orang yang membatalkan puasa dengan jimak ha, bagi orang yang membatalkan puasa dengan jimak Atas orang yang merosakkan puasa pada bulan Ramadan, uh, sehari penuh dengan jimak yang uh, sempurna. Dilakukan secara berdosa bagi puasa. Secara sempurna dia jimak tu maknanya khosyfah dia masuk habis. Uh, mak, sebagaimana di dalam bab apa dia? Di dalam bab kita kata hudud ni ni, maknanya nak dikenakan sebab itu maknanya khosyfah dia masuk habis. Jadi, bagi orang yang membatalkan puasa dengan sebab jimak, yang pertama Dia kena sebagai denda dia Bila dia jimak Dia tak boleh makan juga Dalam bulan puasa Walaupun batal Sebab menghormati bulan Ramadan Maka Dia kena berpuasa Sebanyak Syahraini Mutatabi'aini Dua bulan berturut-turut ha, Dia tak boleh selang Kalau hari yang ke-59 Terbatal Ataupun dibatalkan Dia kena ulang daripada awal balik Pertamanya dia kena denda Iaitu kifarat Yang kedua dia kena takzir Takzir di sini maknanya kena ganti balik. Denda dengan ganti balik. Jadi kena puasa berapa hari? Haa. Dua bulan berturut-turut tambah satu hari lagi. Maknanya enam puluh satu hari. Enam puluh satu hari. Maknanya enam puluh hari sebagai denda. Satu hari sebagai kifarat. Satu hari sebagai kifarat. Ada juga orang tua-tua du ajar. Duk, duk ajar kita dulu. Sebelum jimak tu tak nak elak daripada qada makan dulu. Oh, dia, dia ha dia menipulah Taala. Ha disuruh makan dulu membatalkan puasa baru jimak itu salah. Fahaman tu salah. Ha maknanya sama dia makan dulu ke tak makan dulu dia kata di sini di dalam pendapat ulama-ulama yang muktabar di dalam membahaskan isu ini dia kata membuka puasa uh, dia berjimak di, di, di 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 siang hari bulan Ramadan bukan masalah makan dulu ke tak makan dulu Ha, dia nak cuba mengelak hukum Allah Ta'ala ni. Dia kata minum ataupun makan dulu. Itu tak betul. Ha, dia tetap kena. Kena apa dia? Kena uh, kifarat dan juga kena kena ta'zir. Maknanya 61 hari. Dua bulan dia kena kotor puasa wajib. Satu hari lagi kerana ta'zir. Kerana denda. Wajibu ma'al qada'i al-imsa kulisam fi sitatin mawadak. Ha, masalah yang berikutnya dan wajib menahan makan serta qada puasa pada enam pada enam tempat. Yang pertama uh, al al awalu fi ramadan wala fi ghairihi ala muta'ammidin bi fitrihi. Pada bulan Ramadan dan uh, pada bulan Ramadan tidak pada bulan yang lainnya ke atas orang yang sengaja berbuka. Sengaja berbuka dia kena tahan diri bukan bulan lain. Kalau di dalam bulan bulan lain dia berbuka terus dia boleh makan. Kalau di dalam bulan Ramadan dia berbuka uh, dengan sengaja dia minum seteguk seteguk air je kerana terlalu dahaga. Lepas tu dia tak boleh makan lah walaupun dia batal puasa kerana menghormati bulan Ramadan. Maka dia kena terus berpuasa. Itu yang pertama. Ha, jangan senang-senang berbuka puasa. Walaupun batal kena qada tetapi tak boleh meneruskan makanan. Kerana apa? Menghormati bulan Ramadan. Yang kedua, wasani ala tarikin niati lailan fil fil Ha, atas orang yang meninggalkan niat pada waktu malam. Tadi kita sebut niat puasa ni dia senang je. Bahkan sahur tu niat lah tu. Terlintas besok nak puasa, dia kena niat lah. Tiba-tiba tak ada langsung benda-benda yang kita sebutkan tadi. Siang hari baru teringat. Oh, malam tadi terlupa niat. Walaupun terlupa niat, walaupun puasa dia tak sah walaupun terlupa niat walaupun puasa dia tidak sah dia tak boleh makan dia kena tahan diri dia sepanjang hari tetapi dia kena kena qada tetapi masalah niat ni semua orang niat lah biasanya semua orang ada niat di malam hari yang ketiga wasalisu ala man tasahara zanan baqa al-laili fabana khilafuhu atas orang yang bersahur dia sangka masih ada sahur duduk makan lagi waktu dekat-dekat nak habis lah dekat-dekat nak habis waktu sahur dia duk perasan waktu sahur tu masih ada makan punya makan tiba-tiba nyata tengok-tengok jam dah habis ataupun dah habis waktu ataupun kedengaran suara-suara azan habis dah waktu waktu sahur maka macam tu pun buat puasa dia tidak sah kerana dia makan waktu dah habis sahur dia makan waktu subuh kerana kedengaran azan ataupun memang dah masuk dengan sebab tengok jam dan sebagainya maka dia tak boleh teruskan makan ha, walaupun puasa itu tidak sah dia makan sahur di waktu yang zon tiba-tiba nyata habisnya waktu sahur yang keempat warrabi'u ala man aftara zonan ghurub bana khilafuhu aidan orang yang dia kata makan zon dah tenggelam matahari Zah ni maknanya berat sangkaan. Dia duk sangka dah masuk waktu maghrib. Dia pun makan. Tiba-tiba nyata terang. Nyata terang bahawa bukan masuk waktu maghrib. Waktu bermaghrib dan waktu berbuka tak masuk lagi. Maka tak boleh makan. Walaupun dah batal tadi. Walaupun dah batal. Tak boleh makan. Dia kena balik puasa tu dan tak boleh teruskan makan. Yang kelima. Wal-Khamisu. Ala man batalahu yawma thalassina min sya'ban annahu min ramadhan. Ha, uh, dia kata atas orang yang nyata baginya hari 30 daripada bulan Syaban. Bahawasanya itu hari daripada bulan Ramadan. Dia duk ingat hari itu 30 Syaban. Padahalnya hari itu dah masuk satu Ramadan. Sebab bulan ni bukan semestinya 30. Kadang-kadang 29 hari. Bulan ini, bilangan hari tak semestinya 30. Kadang-kadang ada 29 hari. Sebagaimana hadis yang diriwayatkan oleh Imam Bukhari Rasulullah tidak telah bersumpah bila dia jatuh daripada kuda daripada unta dia kenderaan dia peha dia luka sakit jadi dia bersumpah bersumpah yakni ilak bersumpah untuk tidak bergaul tidak mencampuri isteri selama sebulan dia beritahu kepada isteri-isteri dia tidak menggauli tidak mencampuri isteri selama sebulan tiba-tiba sampai hari yang 29 dia masuk bilik isteri dia lalu ditanya Rasulullah kata nak menjauhkan isteri seramau sebulan dia kata sesungguhnya 29 hari itu juga dianggap sebagai sebulan ha. 29 hari juga dianggap sebagai sebulan kadang-kadang dalam bulan ni dia ada 30 hari kadang-kadang dia ada 29 hari dia duk ingat uh, bulan pada hari yang dia makan itu maknanya 30 Syakban padanya hari yang dia makan itu dah satu Ramadhan maka dia tak boleh teruskan makan dia kena tahan diri Ha, tetapi dia wajib Wajib kodol Makan tak boleh teruskan Kerana menghormati bulan Ramadhan Yang kelima Wa sadisu Ala man sabakahul ma'ul mulbalagah Min mulmadatin Wa istinsyakin Atas orang yang Mubalagah Maknanya Melebih-lebihkan Ketika berkomo Dan juga Istinsyak Masuk air dalam lubang hidung dalam bulan puasa dia koma secara berlebih-lebihan. Sepatutnya koma sikit-sikit je. Koma sampai berlebih-lebihan tertelan air. Bakar batan. Kalau tidak berlebihan tak apa. Koma sikit-sikit tak apa. Kalau tertelan air, koma sikit-sikit tertelan. Tak apa. Masuk air ke dalam lubang hidung pun sama. Tak mas dia masuk sikit-sikit tak sampai ke atas. Tiba-tiba dia sedut dengan kuat maka di dalam mazhab Syafi'i maka batal batal puasa. Yang tertelan tadi kerana memanglah masuk di dalam di dalam uh, apa dia saluran makanan kalau di hidung di dalam maksud ini sebahagian daripada pendapatnya kerana masuk sesuatu ke dalam rongga tetapi saya dah bahaskan masuk sesuatu ke dalam rongga ini Khilaf ulama pendapat yang kuatnya tak batal masuk air dalam lubang hidung ni eh. cuma kalau masuk air dalam perut tadi batallah ha sebab apa saya nak ulang balik perkara yang batalkan puasa Makan dengan senaja, minum jimak dan muntah dengan senaja. Dibuat-buat muntah. Empat perkara ni, mana sepakat ulama' lah. Sebab itu ada dalam hadis. Yang lain, isytihad. Okey, yang berikutnya. Faslun, ha. yubatilu saum. Fasa yang berikutnya iaitu 61 perkara yang membatalkan puasa. Yang biriddatin. Yang pertama ni dengan murtad. Orang yang sedang puasa... Dia tokoh agama... Jadi Yahudi, Nasrani dan sebagainya... Dia jadi murtad... Maka... Batal puasa dia... Yang kedua... Haid... Uh, Wal-haidin... Berlaku haid kepada dia... Wanifasin... Yang ketiga... Awiladatin... Ataupun dia melahirkan anak... Wajunudin... Gila... Walauzah... Lahzatan... Dia gila walaupun sedetik... Seketika... Batal puasa... Bi'rima'in... Pitam... Wasukrin... Uh, dengan pitam... Dan seterusnya... Wasukrin... Uh, ta'addabihi amma jami'an nahari mabuk yang disenajakan ada mabuk yang tak disenajakan mabuk minum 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 arak sampai mabuk makan sesuatu minum sesuatu dengan senaja maka dia memabukkan maka batal puasa ada berapa tadi enam perkara perkara yang membatalkan puasa ha. makan minum tu jelas lah memang perkara yang membatalkan puasa yang berikutnya al iftaru fi ramadan arbaatu anwa'in dia kata boleh makan dan uh, dalam bulan Ramadan itu empat macam. Orang yang boleh makan di dalam bulan Ramadan empat macam. Maknanya orang tak puasa lah. Uh, Kama fil wan nufasa. Orang yang haid dan juga nifas. Dan juga yang tu yang, yang orang yang wajib. Pertamanya bagi golongan yang wajib tak puasa. Wajib meninggalkan puasa dia boleh makan. Kama fil mahyudi wan seperti orang-orang yang haid dan juga orang-orang nifas dia wajib berbuka puasa maka dia harus makan dalam bulan Ramadan tapi jangan makan depan orang lah nyorok-nyoroklah sikit ha masuk dalam bilik ke dalam kelambu ke jangan makan terang-terang waja -terang. is orang golongan yang harus pula harus berbuka puasa ha boleh makan golongan yang harus berbuka puasa dia dia boleh makan dalam bulan puasa kama fil musafiri wal maridi bagi orang yang musafir dan juga orang yang sakit. Ha, walaupun dalam bulan Ramadan, golongan ini juga uh, boleh boleh makan dalam bulan puasa. Faman kana minkum maridan aw ala safarin. Siapa yang ber musafir ataupun sakit. Ha. Dan golongan yang tiada wajib wala wala dan dia kata wala wala. Kama fil majnun. Orang ni maknanya tidak wajib berbuka puasa, tidak wajib, tidak harus dia berbuka puasa. Dia gila. Ha, orang gila. Bukan wajib ber, bagi dia bukan wajib berbuka dan bukan harus. Jadi orang yang golongan yang macam ni dipanggil golongan yang tidak wajib dan juga tidak harus. Harus tadi kita kata orang yang musafir. Ha, haruslah dia berbuka puasa. Ini golongan yang tengah-tengah, bukan golongan taklif kita panggil. Kalau haruf golongan taklis, taklif taklif. Ha, wajib kita kata kan. Hukum-hukum wajib, hukum sunat, haram, harus, makruh ni maknanya golongan yang ada taklif. Orang, ada pun orang yang gila dia tidak ada hukum taklif maka orang yang gila kama fil majnun dia makan tak berdosa ha, harus dia makan dalam bulan Ramadan wa muharramun golongan yang diharamkan ha, golongan yang diharamkan siapa dia haram seperti pada orang yang mentakhirkan ha, qada Ramadan sedangkan dia boleh melakukannya tetapi belum juga ia qada hingga datangnya waktu daripadanya Ha, maknanya sepatutnya golongan yang ke berapa ni? Dah yang keempat ini maka dia wajib ha, menyambung puasanya ha, ha, melakukan qada-qada puasa sebaik sahaja habis bulan Ramadan. Sebaik sahaja habis bulan Ramadan. Maknanya tindakan dia itu berdosa tiba-tiba dia qada pada langkau tahun. Contohnya bulan puasa tahun lepas dia tak puasa, sebab sebab keuzuran yang tertentu sepatutnya dia dah puasa tiba-tiba dalam bulan Ramadan ini dia nak qada tak boleh qada dalam bulan Ramadan ni sebab bulan Ramadan ni untuk puasa yang tahu ini dia kena qada pada selepas daripada bulan Ramadan yang uh, selepas daripada bulan Ramadan yang berikutnya maka dia wajib haram bagi dia ha? maknanya kalau tahun lepas dia tak puasa selepas bulan Ramadan ni dia wajib qada puasa maka haram bagi dia yang ke -seterusnya? hmm Wa aqsamul iftari arba'atu aidan. Ha, Bahagian-bahagian berbuka pu, golongan yang harus berbuka puasa ini ada empat golongan. Golongan yang diharuskan berbuka puasa dia ada empat golongan. Awaluha yang pertama ma yalzamu fihi alqada' wal fidyah. Golongan yang pertama dia boleh buka puasa tapi wajib baginya qada dan bayar fidyah. Ha. Wa huwa isnani yang wajib bayar fidyah Qadar dan bayar fidyah pula Terbagi kepada dua pula ha, Di sini maknanya Ibu yang mengandung Dia kata Al-iftaru li khawfin Li khaufin ala ghairihi Dia berpuasa kerana bimbang kepada pihak lain Seperti ibu yang mengandung Dia bimbang kepada pihak lain apa dia Anak di dalam kandungan dia Itu yang pertama Yang kedua Ibu yang menyusukan anak dia bimbang tentang keselamatan anak dia Bukan atas diri dia sendiri Dalam mazhab syafi'i Dalam bab ini Dia kena kodoh dan juga fidyah Tetapi saya dah bahas dah Pendapat-pendapat yang dikemukakan oleh para ulama' Di antaranya Dr. Dr. Yusuf Qardawi Yusuf Qardawi kata Pilih salah satu Ibu yang mengandung dan menyusukan anak ni Sama ada dia nak kodoh sahaja pun boleh Ataupun dia nak fidyah sahaja pun boleh Itu pendapat yang lebih kuat Yang ramai disokong oleh ulama' Cuma dalam mazhab syafi'i Dia kata kalau bimbang kepada pihak lain, ibu bimbang tentang keselamatan anak dia. Ataupun ibu bimbang ketika dia menyusulkan anak, bimbang tentang keselamatan uh, anak dia juga. Maka, bimbang kepada pihak lain. Maka, dia kena buat dua dalam mazhab macam ini. Tetapi, di dalam mazhab lain, dia kata pilih salah satu. Sama ada Qutub ataupun Fidyah. Yang kedua. Hmm. Al-iftar. Uh, dia kata di sini. Ma'a ta'khiri qada'i ma, ma imkanihi. Maknanya orang yang berbuka puasa, men, ber, dia berbuka, berserta dia mentakhirkan, mentakhirkan qada, sedangkan dia boleh ber, boleh qada. Sehingga masuk bulan Ramadan yang akan datang. Ini dia kena qada dan bayar fidyah. Ha, dia dah masuk syafi'i. Maksudnya, sebagaimana yang pernah kita sebut, dia tahu ni sepatutnya sebelum masuk bulan Ramadan, dia selesai dah qada dia. ...dengan sebab dia puasa... ...dia tinggal puasa tahun lepas. Tiba-tiba masuk bulan Ramadhan tahun ni pun... ...sebelum masuk bulan Ramadhan... ...dia tak selesai lagi puasa dia. Kalau dia nak qada selepas bulan Ramadhan ini... ...dia kena buat dua. Qada dan juga fidyah. Ini di dalam mazhab syafi'i. Hmm. Yang ketiga... ...wasani... ...bahagian yang kedua... ...yang kedua... ...wasani... ...bahagian yang kedua... ...ma yalzamu fihil kodohu... ...duna'l fidyah... ...wahwa yaksuru kalmughma alaihi ha jenis golongan yang kedua ini dia hanya wajib qada tanpa perlu membayar fidyah iaitu orang yang pitam orang yang pitam dalam bulan Ramadan bahagian yang ketiga wasalisuha ma yalzamu fihi alfidyah sesuatu yang lazim bayar dia bayar fidyah dunal qada dan tak perlu qada iaitu orang tua yang uzur dalam bulan Ramadan jadi bulan Ramadan dia tak boleh berpuasa. Dia tak boleh berpuasa. Lepas bulan Ramadan pun orang tua yang uzur ni dia tak boleh berpuasa juga. Jenis macam ni dia kena bayar. Dia kena bayar fidyah tanpa qadar. Dan yang seterusnya orang yang gila. Dia tak dia tak wajib qadar dan juga dia tidak wajib. Ha, uh, dia tidak wajib qadar dan juga tidak wajib bayar fidyah. Gila. Sebab gila dia bukan golongan yang mukallaf. Yang berikutnya faslun allazi la yuftiru mimma yasilu ila al-jawf. Ah ha, sab'atu afradin. Fasal yang ke-63 dia kata yang tidak batang puasa barang yang sampai kepada rongga itu tujuh perkara. Asalnya kalau masuk dalam rongga ini dalam masa syafi'i, bakat batal puasa masuk sesuatu dalam rongga. Rongga ni sesuatu benda yang berlubang yang ma salurannya masuk sampai ke maidah. Maidah ni apa dia? Maknanya tempat kumpul, uh, uncang makanan ataupun minuman. Jadi saluran urat yang masuk kepada maidah ni dalam mazhab Syafi'i batal Cuma dah kita bahas isu apakah dalil yang diambil oleh ulama-ulama Syafi'i yang kata batal masuk sesuatu ke dalam rongga. Mereka ambil daripada hadis Nabi yang berkaitan dengan isu uh, mudmadah mengambil air yang baligh fil istinshaq illa an takuna saiman so nabi kata bersungguh-sungguhlah ketika memasukkan air ke dalam lubang hidung kecuali ketika kamu berpuasa ha, hadis tu yang diambil oleh ulama Syafi'i maknanya berlan puasa tak boleh istinshaq adik faham Daripada hadis itu Imam Imam Asy-Syafi'i kata ada Kalau istinjak batal? Jadi sebab apa batal? Sebab masuk sesuatu ke dalam rongga. Ha dia faham macam tu. Sedangkan faham ulama lain boleh istinjak tetapi jangan berlebihan. Kalau berlebihan dia makruh bukan kata batal. Ini khilaf lah di dalam memahami hadis tadi. Okey? Asal hukum dalam mazhab Syafi'i masuk sesuatu ke dalam rongga batal. Cuma ada beberapa perkara tadi Uh, ada tujuh perkara masuk sesuatu ke dalam rongga ini tak datang. ,lah ada tujuh perkara. Maya silu ila <jawfin> binisianin. Masuk sesuatu, sesuatu ke dalam rongga dengan sebab terlupa. Au <manyasilu> ikrohin. Ataupun dipaksa. Uh, ataupun dipaksa. Uh, nisian maknanya dia lupa. Au <manyasilu> jahalin ataupun jahil. Tak tahu benda tu batal tu. yang keempat bijriani riqin bijriani riqin bima baina asnanihi wa qada ajazan majjihi li dengan dengan sebab perjalanan perjalan perjalanan air leo di antara celah-celah uh, gigi sedangkan ia lemah daripada meludahkannya kerana kesulitan duduk memasukkan air Uh, uh, apa dia air liur Di celah-celah gigi ni Tiba-tiba telan Telan air liur tak batang Telan air liur tak, tak batang Kalau sekiranya Ada di dalam air liur itu Makanan Ada di dalam air liur itu Berserta dengan makanan Iaitu batang Yang ke seterusnya Sampai air kepada rongga Dan dia adalah uh, Debu Debu di jalanan Haa uh yang disampaikan kepada rongga. Maknanya yang disampaikan kepada rongga ni ma wasala ila jawfi wa kana ghubara tariqin. Ghubar Gu, maknanya debu. Dia berjalan di tengah padang pasir ke di jalan ke dia buka mulut debu masuk dalam rongga rongga dia tertelan maka tak batal lah ha, debu termasuk di dalam rongga dia lalu dia tertelan maka tak batal puasa kalau dia sengaja telan memang batal sebab itu tajuk yang kita bahaskan tadi tujuh perkara yang masuk sesuatu geran orang ke tak batal. Sebab bukan dengan senaja. Ha, dia bagi contohlah kita apa dia menggerakkan ilio kita di dalam mulut kita tiba-tiba yang berserta makanan tertelan. Ataupun dia kata masukkan sesuatu ke dalam rongga dengan sebab jahir. pun tak batal juga. Wa ma wasala ilahi wa kana gharbalah warbalata daqiqin begitu juga orang yang ayak tepung tiba-tiba debu tepung masuk di dalam di dalam kerongkong dia auzuba bin tairan au nahwahu ataupun dia berjalan dia duduk-duduk lalat termasuk dalam rongga dia sama ada hidung dia ataupun dalam kerongkong dia tertelan sampai ke ke maedah maka tak batal puasa ini tujuh perkara yang masuk sesuatu ke dalam rongga tak batal wallahu alam alhamdulillah tuan-tuan Hari ini dah selesai tamat kita mengkhatamkan menamatkan kitab Safi Datun Najak. Ha Safi Datun Najak. Maknanya dalam bulan musim Covid ini bersyukur kepada Allah Subhanahu Wa Taala kita sempat dengan keizinan Allah dua buah kitab. Yang pertamanya Usul Salasah yang dikarang oleh uh, Imam Muhammad bin Abdul Wahab, yang keduanya Safi Datun Najak. Jadi bersyukur kepada Allah Taala di samping kita dapat berehat, bercuti-cuti di rumah, kita dapat sedikit sebanyak menimba ilmu dan juga mendalami ilmu agama. Wallahu a'lam. Aku lakukan. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.